Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasanya bila saya explain hardware-hardware dalam laptop ataupun komputer kepada orang yang berumur sikit, saya akan bandingkan hardware tu dengan sesuatu yang orang senang faham macam tu. Sebagai contohlah, untuk processor, saya takkan explain tentang i7, dia punya speed 3.7 GHz dan sebagainya tu, tapi saya akan bagi tahu kepada pakcik tu yang processor ni boleh diumpamakan sebagai enjin kereta tu sendiri. So kalau i3 mungkin enjin kereta kancil, kalau i7 enjin kereta Mustang macam tu. Ataupun mungkin tentang storage. So storage ni ialah bilangan seat dalam kereta tu, dan OS. OS pula mungkin kita umpamakan dia sebagai pemandu kereta tu. Dan sebut tentang OS kan, sebenarnya ada 2 ataupun 3 lah OS yang popular dekat Malaysia ni. Yang pertama Windows lah, semua orang pakai Windows kan, walaupun pakai yang crack punya. Yang kedua Mac OS, dan mungkin ada setengah antara kita yang tahu ataupun sedang guna Linux kan. Linux, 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 bukan Linux Tech, tu benda lain. Dan sebenarnya ada satu lagi OS yang digunakan secara meluas, especially dekat US, UK, terutamanya dalam universiti dekat sekolah macam tu, iaitu Chrome OS. Chrome OS ni senang cerita dia Android versi PC, versi laptop macam tu, dan dia sebenarnya ialah cebisan-cebisan Linux tu sendiri. So dalam video kali ni sebenarnya saya nak kongsikan dengan anda tentang Chrome OS, dan disebabkan Acer bagi pinjam laptop mereka Chromebook ni kepada saya, of course sebagai tanda penghargaan saya akan review jugalah laptop mereka ni. Tapi baik buruk tu cerita yang kedua. So anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Monaliza. Dalam video kali ni saya akan cerita kepada anda tentang Chrome OS. Jom. Actually, seller Chromebook yang paling besar dekat Malaysia ni ialah Acer. Bayangkan pada tahun 2019, Acer pegang 49 market share. Katakan ada 1 juta Chromebook terjual pada tahun lepas, 490,000 unit dijual oleh Acer tu sendiri. That's why bila saya fikir nak kongsikan dengan anda tentang Chrome OS ni, brand pertama yang datang dalam kepala saya ialah Acer. Dan alhamdulillah mereka bagi saya pinjam Acer Chromebook 11 ni. Sebagai return kepada Acer, saya akan review laptop ni. So laptop ni macam nama dia Chromebook 11, dia punya size 11 inci lah. Dia punya build quality saya boleh kata tahan lasak, dan dia punya main material tu plastik. To be honest kan, dari segi design saya tak rasa yang laptop ni ada unsur premium langsung lah bila pegang laptop ni, disebabkan dia plastik. Walaupun dia punya build quality tu bagus, the first impression saya bila saya tengok laptop ni, dia macam kita tengok laptop adik-adik kita ataupun anak-anak kita yang beli RM40 tu, yang ada button Old MacDonald ataupun button lembu tu, kita tekan kan, pop, Old MacDonald had a farm. Iya, you. Laptop yang main-main tu lah. Dia punya feeling tu ada macam tu. Maaf lah. So, disebabkan laptop ni dia tak pakai Windows, jadi dia punya layout keyboard pun berbeza dengan kebanyakan laptop lain. Kalau kita perhatikan di bahagian atas memang tak ada langsung FN button. Dia ada shortcut key dia, tapi tak ada FN button. Dari segi feeling guna keyboard dia, disebabkan dia keyboard jenis flat, lepas tu dia punya material dia plastik yang ada macam matte macam tu. So feeling guna keyboard dia tak berapa best lah. Kemudian dia punya touchpad dia besar, tapi sepanjang saya guna laptop ni, dia punya precision tu memang agak kurang lah. Bila kita naik ke atas, dia tak berapa nak naik sangat ke atas. Kemudian I/O connection untuk laptop ni, di belah kanan dia ada USB 3.0 satu port, lepas tu dia ada USB Type-C dan ada Kensington lock. Manakala belah kiri pula kan, dia ada combo audio jack, lepas tu ada micro SD card reader, lepas tu ada USB 3.0, USB Type-C dan juga notification LED. Untuk charging kan, kita boleh
boleh masukkan Type-C dekat belah kiri ataupun belah kanan. Tak ada masalah lah benda tu. Spesifikasi model yang saya review ni, dia pakai prosesor Intel Celeron quad-core, RAM dia 4GB, dia punya size 11 inci dengan resolution HD, dia tak boleh touch, dan dia punya storage tu 32GB. Mungkin anda dengar 32GB tu macam kecil sangat kan, bayar mahal-mahal tapi dapat storage 32GB saja. Tapi sebenarnya anda tak perlu risau benda tu, sebab Chrome OS ni dia rely on cloud secara total macam tu. Macam dia punya user dekat Malaysia ni kebanyakan dia sekolah ataupun universiti. Mungkin ada yang terfikir takkanlah cikgu beli satu dan bagi anak murid dia satu macam tu kan. Tak, sebab satu Chrome OS boleh digunakan pada ramai orang, oleh ramai orang. Contohlah kan, datang student A, dia sign in, dia buat kerja dia, lepas tu dia sign out, dia boleh balik. Lepas tu datang student B, guna laptop yang sama, dia sign in, lepas tu dia guna dia sign out, datang pula student C, dia maksudnya dia boleh gile-gile macam tu lah. That's why Chrome OS ni dia tak perlukan storage yang banyak, sebab kebanyakan data-data kita tak simpan dalam hardware, kita simpan dekat cloud atas sana lah. Dan mungkin ada yang terlintas lah disebabkan saya bagi tahu kepada anda tadi dia punya spesifikasi dia pakai Intel Celeron saja. Mungkin ada yang pandang lekeh benda tu, tapi untuk makluman anda yang Chrome OS sebenarnya dia tak rely on hardware sangat banyak macam Windows punya OS macam tu. Dia tak tengok sangat hardware. Kita pakai yang paling teruk pun tak ada masalah, sebab dia ni memang ala-ala Android macam tu. Dia tak perlukan hardware yang power untuk run dengan smooth benda ni. Macam saya bagi contoh lah, untuk boot up kan, kita just sekadar tekan power button dan dia terus boleh masuk dengan dia punya desktop lah, so called desktop, dengan sangat cepat. Macam bila kita guna OS Windows tu, kita pakai SSD NVMe macam tu. Kalau kita tengok dia punya cloud base tadi, lepas tu kita gabungkan dengan dia tak rely on hardware tu, benda-benda ni lah yang menyebabkan Chromebook ni sangat sesuai dalam universiti ataupun sekolah-sekolah. Cikgu masuk, kita terus tekan power, terus boleh buat kerja, guna Google Document, hantar dekat cikgu boleh komen, cikgu boleh check, dan kita boleh tengok juga kalau ada kawan-kawan kita yang edit kita punya dokumen tu. Sebut tentang buat kerja, edit semua tu, mesti juga ada yang tertanya-tanya macam mana Microsoft Office dan sebagainya kan. Untuk makluman anda, yang Chrome OS ni dia boleh guna apa-apa apps yang ada dekat dia punya Play Store. So sebagai pengganti untuk Microsoft Office, kita ada Google Docs, kita ada spreadsheet, kita ada presentation. Macam saya secara personal pun, saya dah tak guna dah Microsoft Office ni, sebab dia banyak, bukan kekurangan lah, tapi dari segi harga tu macam tak logik sangat. Saya bagi example lah kepada anda. So saya pakai Google Document, kawan saya pakai Google Document, saya boleh share dengan dia dan dia boleh edit. Itu point yang pertama. Yang kedua, let's say dia edit, kita boleh tengok siapa yang edit, A ke B yang edit. Itu yang kedua. Yang ketiga, masa saya edit, kawan saya dia boleh pantau apa yang saya edit. Itu yang ketiga. Lepas tu, kalau saya lepas saya siap buat kerja, saya boleh tunjuk dekat dia dan dia boleh perbaiki saya punya hasil kerja tu. Tu yang keempat lah. That's why saya rasa yang Google Document ni lagi bagus compare dengan Microsoft Office. Bukan Microsoft Office tak ada benda tu ada, tapi dia bukan untuk home and student. Kalau kita nak guna function tadi, kita kena beli Microsoft Office 360 yang berharga 150, dan lagi parah bila 360 ni kita kena langgan dia secara tahunan, 150 tahun ni, tahun depan 150. Sedangkan Google Document, Google Presentation, Google Spreadsheet tu percuma, babe. Dan untuk software-software lain ataupun apps lain, apa yang ada dekat Play Store, itulah yang kita boleh download dan guna dekat Chromebook ni. Dan untuk Chromebook 11 ni, saya dah test. Kalau kita main Mobile Legend pun boleh. Kalau kita nak edit video guna KineMaster pun boleh. Cuma ada sesetengah apps tu bila saya download dan cuba guna dekat Chromebook 11 ni, dia jadi masalah. Dia hang. Saya tak pasti sama ada Chrome OS sendiri yang hang ataupun laptop ni lah yang hang kan. Dan mungkin ada juga yang tertanya-tanya, macam mana kalau saya guna Adobe Premiere, macam mana kalau saya nak edit video, macam mana kalau saya nak edit gambar macam saya edit guna Adobe Photoshop. Of course sekarang Adobe pun dah ada dia punya apps untuk Android. Tapi kalau saya sendiri, kalau nak edit video, saya akan edit guna KineMaster. Manakala kalau saya nak edit gambar, saya akan guna Pixel,
PLR, pegel kan. Ya, saya akan guna alternatif tu lah. Macam saya sendiri kan, secara jujurnya saya tak nampak reason untuk saya pakai laptop yang mahal-mahal, sebab saya punya rutin harian macam saya guna Google Document, saya guna spreadsheet, saya layan Facebook, layan TikTok, layan Instagram. Lepas tu saya adalah main game kan, game yang susah tu, apa, game cacing kan, game cacing ni saya main lah. Tapi basically bila kita tengok apa yang saya main ni, kebanyakan dia jenis Android. So saya tak perlu, saya tak ada sebab pun saya nak guna PC sebenarnya, kecuali saya nak edit video yang complicated macam tu. That's why bila saya nak edit video complicated macam tu, saya terpaksa pergi dekat saya punya office, saya buka PC saya dekat office, saya edit dekat sana. Walaupun dekat rumah saya pakai PC yang mahal, saya pakai casing yang mahal, Lian Cool 2, saya punya graphic card tu ialah RTX 2080 MSI yang saya selalu tunjuk dalam video tu. Saya tak guna pun PC ni untuk main game. Saya just sekadar guna untuk layan YouTube, untuk layan Facebook, buat kerja je lah. That's why saya kata macam saya tak ada reason pun saya nak beli laptop mahal-mahal ni. So itu pendapat saya tentang Chrome OS. Mungkin anda boleh cubalah, anda download dulu Linux dan anda install Chrome OS dekat sana lah, kalau anda nak tahu betapa efisiennya Chrome OS ni. Cuma untuk Chromebook 11 ni, saya tak rasa berbaloi untuk anda beli ni. Dia punya harga sekitar 1199 ataupun 1299 macam tu. Sebab apa saya kata tak berbaloi? Sebab bila kita tengok balik Chrome OS ni, dia bergantung kepada Android ataupun Android apps tu sendiri. So kebanyakan Android apps ataupun kesemua sebenarnya untuk Android apps ni dia jenis touch screen. Dia penggunaan dia jenis touch screen. So kalau anda nak beli Chromebook, saya nasihatkan anda beli Chromebook yang ada touch screen. Kalau untuk Acer, anda boleh beli dia punya abang. Harga dia tak silap saya, dia punya Acer Spin, kalau tak silap harga dia 1899. Tapi the best choice yang anda ada ialah anda cari yang boleh lipat dua macam tu. So bila anda nak buat kerja, anda keluarkan dia punya keyboard. Bila anda nak main game sebagai contoh, anda nak layan Facebook, TikTok dan sebagainya tu, anda lipat dia, jadikan dia sebagai tablet. So itu saja dari saya. Terima kasih Acer sebab bagi loan dia punya laptop kepada saya. Terima kasih kerana anda dengar saya membebel di pagi hari ini. Ni baru pukul 7 pagi. Kalau anda suka dengan video ni, jangan lupa untuk tekan butang like, jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Monaliza, dan jangan lupa untuk follow saya di Instagram. Kalau anda ada sebarang soalan, cadangan atau apa-apa saja, anda boleh tulis di ruangan komen di bawah. Biar boh. Jumpa lagi.